Okay, seterusnya kita tengok contoh yang ke-33. Okay, di mana kita buat perbandingan blok kota. Okay, contohlah di sini dia kata data di bawah menunjukkan bilangan pelanggan yang masuk ke kedai buku B setiap jam dari jam 10 pagi hingga 9 malam. Okay, so ini data dia, okay, yang sudah disusun secara menaik. So dari sini kita boleh tahu Q1 dia 10, median dia 14, Q3 dia 23 dan boleh guna cara tadilah upper fence, lower fence dan kita tahu nilai terkecil dan nilai terbesar dia. So apa yang nak dibanding? Okay, tadi kita ada dalam contoh ke-30, kita dah cari untuk yang kedai buku A. Okay, so tadi untuk kedai buku A, kita dah dapat semua nilai ini. Okay, so bila kita ada dua situasi yang berbeza dan kita nak lukiskan dia bersama dalam satu plot kotak, okay, apa yang kita akan buat ialah biasanya kita akan ada skala dia, mesti ada skala lah, dan satu di atas, satu di bawah. Okay, dia plot kotak masing-masing, cuma dia ada dalam gambar yang sama dan kita akan label lah. Contoh yang atas ni ialah untuk kedai buku B dan yang bawah ni kedai buku A. Okay, so apa tujuan kita lukiskan dua plot kotak ni bersama ialah untuk kita buat perbandingan. Sebab orang tengok gambar raja dia senang nak faham. Okay, data yang ada dalam satu kedai itu untuk kedai tersebut. So daripada sini, contoh yang sini apa yang kita boleh banding ialah daripada nampak macam tu kita dah boleh agak sebenarnya kedai buku A ni dia mempunyai lebih ramai pelanggan. Sebab kita nampak kan kotak dia lebih ke sebelah kanan berbanding dengan kedai buku B. So kita boleh kata dia lebih ramai. Yang kedua ialah kita boleh dapat tahu yang dua-dua taburan ni adalah pencong ke kanan. Okay, dan sebenarnya ada banyak lagi benda yang kita boleh banding. Contohlah kita boleh kata apa? Kita boleh kata median untuk buku A, okay, lebih tinggi daripada median bagi kedai buku B. Okay, sebab kamu ingatlah yang tengah ni median. Q1 median Q3. Q1 median Q3. Yang ini pun Q1 median Q3. So kita pun boleh kata median bagi kedai buku A lebih tinggi daripada median kedai buku B. Sama juga untuk kuartil pertama dan juga kuartil ketiga dia. Kadang-kadang mungkin kamu akan jumpa yang ada median yang sama untuk dua benda yang nak dibanding. So kita daripada lukisan gambar raja ni ada banyak benda yang kita boleh komen. Tentang kepencongan dia, tentang sukatan serakan dia ataupun tentang sukatan kecenderungan memusat dia iaitu median dia.